Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia bersama saya Muhammad Dihia Sahlan dalam Berita Pagi Sabah edisi Ahad 3 April 2022. Saudara, satu lagi taman kekal pengeluaran makanan di KPM akan dibangunkan di Sabah tahun ini iaitu TKPM Apinapin -Apin Keningau sekaligus menjadi TKPM ke-12 di negeri ini. TKPM Apinapin -Apin Keningau itu akan dibina di kawasan seluas 5 hektar melibatkan peruntukan sebanyak 1.5 juta ringgit. Menteri Pertanian dan Perikanan Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata, menerusi TKPM tersebut seramai 8 peserta akan dipilih untuk mengusahakan penanaman cili bara dan nanas MD2 secara vertegasi Kawasan TKPM berkenaan berupaya mengeluarkan 48 tan cili baras setahun dan 70 tan nanas MD2 serta 70 ribu suhur dengan anggaran pendapatan untuk kedua-dua komoditi itu sebanyak RM521,276 setahun. Datu Jeffrey yang juga timbalan Ketua Menteri berucap demikian sempena Majlis Pelancaran TKPM Apin-Apin Keningau. Tambah Datu Jeffrey dengan adanya TKPm di Keningau ini kelak para pengusaha pertanian sama ada pekebun kecil atau swasta perlu melipatgandakan usaha dalam pengeluaran bahan makanan, seterusnya mengurangkan kebergantungan import produk pertanian. Baik saudara beralih kepada perkembangan semasa COVID-19. Sabah mencatatkan 234 jangkitan baharu semalam, penurunan 36 kes berbanding hari sebelumnya. Satu kes kematian dilaporkan di Tenom. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Dato Sri Panglima Masidimanjun, lapan daerah merekodkan kes dua angka manakala 16 daerah merekodkan kes satu angka. Sementara tiga daerah iaitu Beluran, Nabawan dan Tongot tidak merekodkan sebarang kes baharu. Satu kluster di istihar tamat semalam iaitu kluster Bukit Langsat di Keningau menjadikan hanya dua kluster lagi yang masih aktif di Sabah. Baik saudara, sebelum ke berita seterusnya, ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Ya, rakyat diingatkan tidak lalai dan terus mengamalkan kawalan kendiri meskipun negara kini dalam fasa peralihan ke endemik. Fasa peralihan itu bukanlah tiket menjalani kehidupan bebas sepenuhnya sehingga mengabaikan pematuhan SOP ditetapkan. Ahli Parlimen Libaran Datu Zakaria Muhammad Idris berkata, sebaliknya kelonggaran dalam fasa ini dimanfaatkan sebaiknya sebagai peluang untuk meningkatkan pendapatan setelah terkesan akibat COVID-19. Bila endemik ini kita faham ada kelonggaran. Tetapi kelonggaran itu tidak seharusnya kita ambil lengah begitu saja. Kita harus berjaga-jaga, bersihkan diri. Masih juga kita menggunakan pelitup muka, supaya kita tidak dijangkiti oleh virus COVID-19 ini. Beliau ditemui RTM selepas menyampaikan 60 kerusi kepada Tabika Kemas Kampung Tinusa 2 Sandakan. Jelas Datuk Zakaria, usaha meningkatkan pembangunan pendidikan di kawasan di Baran sentiasa diberi keutamaan bagi memastikan semua pelajar bermula di peringkat Tabika mendapat pendidikan terbaik Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK perlu memberi perhatian terhadap aspek kebersihan, keharmonian dan keselamatan dalam kawasan bandaraya Kota Kinabalu. Kawasan bandaraya yang bersih, indah dan ceria mampu menarik kehadiran pelancong sekaligus berupaya merancangkan pertumbuhan ekonomi menerusi pelancongan. Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Ji Nor optimis kerajaan akan dapat menambah baik dan meningkatkan pertumbuhan ekonomi, modal insan, kesejahteraan rakyat, jaringan infrastruktur dan kelestarian hijau di Bandaraya Kota Kinabalu dengan sokongan penuh rakyat. Datu Haji Ji berucap merasmikan program Love KK dan KK Clean Up Day di Taman Awam Teluk Likas Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datu Yaakob Han. Program Love KK dan KK Clean Up Day merupakan inisiatif DBKK untuk menggalakkan penyertaan warga bandaraya dalam pelbagai aktiviti kemasyarakatan, berbakti dan memberi sumbangan kepada bandaraya Kota Kinabalu. Jaringan kerjasamalah di antara PBT iaitu DBKK dengan orang-orang persendirian, NGO, NGO dan juga bisnes sektor lah. Jadi apa yang kita lihat ada tujuh komponen di mana setiap komponen diketuai oleh sama ada mereka representing NGO ataupun apa secara peribadi ya. So ini adalah satu jaringan kerjasama untuk melihat kepada kecantikan, kebersihan, kehijauan, keceriaan, boleh daya huni untuk Kota Kinabalu. Expo Ramadan sempena kempen belilah barangan buatan Sabah akan berlangsung selama sebulan di Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA. Sebanyak 32 gerai dibuka sepanjang expo tersebut yang akan ter berakhir 2 Mei depan. Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian, Tamin Zainal berkata, "Expo ini bertujuan membantu usahawan tempatan mempromosikan produk jualan mereka sekaligus dapat meningkatkan pendapatan. Boleh membantu para peniaga-peniaga kita. Karena dengan adanya expo begini, pasar-pasar bukan saya memudahkan untuk kaki tangan daripada expo ini sendiri. Mana kuasa ini adalah kawasan strategik." Karena di sini juga tempatnya kehadirannya pelancong kan dengan pasak akademik ini kita mengharapkan perkara-perkara ini akan uh, berjalan dengan baik. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Expo Ramadan di KKA. Expo merupakan anjuran Kementerian Perdagangan dan Perindustrian dengan kerjasama Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah, Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyelidikan, Setco Vest Holding Sendirian Berhad dan Malaysia Airport Sendirian Berhad. Sambutan Ramadan kali ini pastinya lebih bermakna buat penduduk kampung pengkalan Indra Sabah Tawau apabila Masjid Baharu, Masjid Al-Muhajirin, Kampung Indra Sabah kini siap sepenuhnya. Masjid Baharu yang dapat menampung lebih 500 jemaah pada satu-satu masa itu bakal memberi keselesaan kepada penduduk menunaikan ibadah sepanjang bulan Ramadan seterusnya menyambut satu syawal. Pembinaan masjid dengan kos hampir 1 juta ringgit itu hasil kutipan derma penduduk kampung selain sumbangan daripada orang perseorangan dan syarikat swasta. Pembantu Menteri Kewangan Negeri, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan, memuji inisiatif penduduk kampung berkenaan yang berjaya menggantikan masjid lama yang usang sebelum ini tanpa mengharapkan bantuan kerajaan. Inisiatif dan kesungguhan mereka ini harus menjadi contoh. Kepada penduduk-penduduk kampung di tempat lain kerana tanpa kita mengharapkan peruntukan daripada kerajaan tetapi kita juga dapat melaksanakan atau membangun sebuah masjid hasil kerjasama dan persepahaman yang diamalkan oleh penduduk-penduduk kampung tersebut. Beliau yang juga adun apas ditemui RTM ketika merasmikan Masjid Al-Muhajirin Kampung Indra Sabah. Datu Nizam yakin Masjid Al-Muhajirin ini berpotensi melahirkan masyarakat membangun secara menyeluruh kerana penduduknya bukan sahaja menunaikan solat berjemaah di masjid malah bermurah hati untuk bersama-sama membangunkan masjid berkenaan. Seramai 580 ketua isi rumah KIR terjejas banjir di Beaufort baru-baru ini menerima sumbangan bakul makanan daripada beberapa badan bukan kerajaan NGO. Kesemua penerima dari Kampung Balibata, Luagan Sanginan, Binunuk, Rempang dan Kampung Usak. sumbangan disampaikan ADUN Lumadan Ruslan Muharam di Kampung Labui Luagan Beaufort. Ketika ditemui RTM Ruslan mengalu-alukan sumbangan badan NGO terbabit dan lebih ramai pihak lagi tampil menghulurkan sumbangan kepada golongan memerlukan. Macam banjir yang baru-baru ini 8 hari. 8 hari perhubungan terputus dan sudah pasti mereka tidak dapat ke urusan ke kedai dan sebagainya dan tidak dapat menuruti kata maka dengan sendirinya mereka tidak ada pendapatan jadi itu sebab kita telah pun berusaha ha, sedaya upaya memberi bantuan dan dan juga disokong oleh di NGO-NGO yang bantu kita. Ini hari kita sini, membantu YP buat sini untuk hantar ni barang-barang uh, sponsor by Shopee. Kita akan tolong semua orang kampung sini yang selalu buat pembanjil. Harap kita boleh tolong ke banyak lagi orang kampung yang susah syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu di atas sumbangan daripada NGO dan kerjasama daripada yang berhormat adun kita Tuan Haji Ruslan bin Haji Muharram yang 34 Ramadan. Kita berharap semoga sumbangan daripada NGO seperti ini akan berterusan di masa-masa yang akan datang. Angkatan Tentera Malaysia ATM telah menambah aset dan anggota tentera bagi memperkukuh keselamatan sempadan negara daripada diceroboh Anasir luar. Panglima Lima Brigade Brigadier General Saiful Bahri Zainul berkata aset-aset tersebut ditempatkan di Sandakan, Lahad Datu, Tawau, Kota Belut dan Kota Kinabalu. Semenjak daripada insiden Lahad Datu itu, Tentera Darat telah mempertingkatkan atur gerak angkutan tentera di Sabah ini dan kita dapat lihat pada hari ini lima division telah ditubuhkan dan 13 brigit ditubuhkan di Lahad menjadikan pertahanan negeri Sabah ini lebih kukuh, lebih ampuh. Beliau menyatakan demikian kepada RTM selepas merasmikan perbarisan memperingati pahlawan Op Daulat bagi formasi lima division di Kota Kinabalu. Upacara tersebut turut diadakan serentak di semua formasi di bawah naungan 5 division seluruh Sabah. Ia sebagai tanda penghargaan dan penghormatan kepada anggota tentera yang terkorban dalam tragedi serang hendap di Sungai Nyamuk Tanjung Batu, Lahad Datu pada 12 Mac 2013. Seramai 468 majikan diperiksa menerusi 103 operasi penguatkuasaan Jabatan Tenaga Kerja JTK Sabah dalam tempoh tiga bulan pertama tahun ini. Dalam tempoh sama, 266 kertas siasatan dibuka, 58 daripadanya ditawarkan kompaun dengan nilai keseluruhan RM174,000. Ketua Penolong Pengarah Perkhidmatan Pekerjaan JTK Sabah Osman Abdullah memaklumkan, kompaun dikeluarkan melibatkan pelbagai kesalahan antaranya gagal menyediakan slip gaji dan pendaftaran majikan baharu. Kompaun ini adalah sebagai satu peringatan kepada mereka saja agar mereka tidak mengalami kesalahan-kesalahan yang lalu. Sebaliknya mereka harus mematuhi dan pada masa yang sama kita memastikan bahawa keharmonian perusahaan itu terjamin di negeri Sabah. Jadi dengan adanya tindakan pemantauan daripada Jabatan Tenaga Sabah ini akan memastikan keharmonian perusahaan, pematuhan undang-undang akan diikuti oleh para majikan di negeri Sabah dengan lebih efektif dan lebih berkesan lagi. Beliau ditemui RTM selepas program bersama JTK di Kota Kinabalu. Program bermula Mac lalu ini bertujuan memberi khidmat nasihat secara terus mengenai isu perburuhan selain memberi pendidikan perburuhan kepada majikan dan pekerja. So far okey lah. Memang bagus kalau buat begitu lah sebab kita pun sebagai pekerja tak tahu kan macam mana kita punya uh, anything yang uh, what happen apa yang terjadi kita tahu. Lah. Hal kami pun kami tak tahu apa. apa. Tapi majikan pun mesti mau tahu juga lah. Bagus dikembangkan lah. Uh, demi pengetahuan kami lah sebagai pekerja dan sebagai majikan juga lah. Seramai 200 majikan dijangka mendaftar dengan JTK Sabah dalam program ini yang diadakan bersama dengan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP Sabah. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah kali ini. Teruskan bersama berita RTM untuk maklumat sahih. Saya Muhammad Dihia Sahlan. Assalamualaikum dan salam hormat.